Sa bahay. Ano ka na lang ayaw. Bu. Bukar bu. Bu. Negeri kenapa? Ombak, ombak. Nah. Gila. Noka, noda noka, noka, cile, udah tau mah? Oh, support ramai. Mana doai mana? Wei na. Jom cawe ambilas ko. Ngeri. Jom cawe ni aku mana tu nak kan orang kebaya cile. Geri ay geri. Nah, mana jam? Ibu kahnya? Apa kamu tu? Nah, hui na. Hei.